pergi. Oh, kasar sangat. Tengok dia jangan bagi dia banyak batu sana. Oh, pergi. Oh, strike. Assalamualaikum geng. Hari ni mancing lagi kita hari ni geng. Hari ni aku meleping dekat spot padu dekat Pulau Pinang geng. Hari ni aku bersama dua angler geng. Seorang John je angler geng. Angkat geng. Jangan lupa subscribe video kita. Okay, seorang lagi One striker. Wan, buat apa Wan? Mantap. Target hari ni apa Wan? Kita cari biasalah MJ, spot MJ kan. Spot MJ. Jadi kita mesti bawa MJ balik geng. Geng, mantap geng. Jangan lupa jersey angler, kaki jambatan. Layan dia geng. Okay geng, aku nak mancing. Jangan lupa like, komen, subscribe. Jom, layan. Okay geng, macam biasa dekat mana-mana tempat aku mesti pakai kabel geng. Uish, jatuh. Dia try juga. Geng, kabel aku geng. Kabel lebih geng. Hari ni cari ikan target geng. Cari ikan target. Sedor dah, air ni sedor dah ni. Udah kopek. Dah bisa dah. Kalau macam pakai besar sikit. Aku pakai udang kopek geng. Macam ni ya geng. Jom. Okay, semoga manis-manis. Ada. Kapu. Batu tanggal pula. Batu tanggal. Batu tanggal pula geng. Gerapu. Padu ah. Gerapu geng. Ya, ini saya pelawak juga ni. Ya, boleh. Boleh Haji? Hah? Boleh. Ya. Lanjut. Lagi. Gerapu. Layan. Wih, sangkut. Ini apa? MJ. Kau punya. Pergi sana kau. Dia pergi geng. Layan. Dia. Kalau tak kerap dengan pakai. Wow. Pergi. Oh, kasar sangat. Tengok dia jangan bagi dia banyak batu sana. Oh, pergi. Sekap. Master geng. Master. Dapat. Cepat.
geng. Aduh, tak kaki ganggu. Kecil geng. Aduh. So, ambil apa? Tali dalam beg ni. Hah? Tali. Tali? Padulah si Pujong kita, geng. Anggaran 10 kilo, geng. Padulah. Uish. Ikan terus pakai tali kan. Geng, tengok, geng. Kejap. Lebih 10 kilo. Aku ingat bukan Ini- cakap sebab dia tak lompat. Ini kira 5 selipar geng. 5 selipar, 5 kaki. Tiga. Jaga wan. Ini lagi satu selipar. Lo, geng, tengok, geng. Atas sampai bawah, geng. Wan, Ni 13 kilo ada. ketak tangan gua, tak dapat buka tali dah. Leh. Ketak tangan tak dapat buka tali dah. Okey. Ikat terus. Masuk insang. Bagi lus. Gitu kan. Aduh, hai. Masak kail untuk apa? Cari botok apa ni? Mata kail halus. Batu. Ah, batu. Mata kaya lalu so. Risau. Ikat mati terus, Wan. Ikat mati terus. Rekod ni, geng. Ni rekod, geng. Rekod. Rekod. Kau pandai-pandai buka balik lah. Ah, ikat mati terus, Wan. Ikan mati terus. Mana batu ladung kau? Jaga. Batu ladung ni, batu ladung Tengok, ni, geng. geng. Batu ladung, geng. Batu ladung ni, geng. Batu Pakai batu, ladung. geng. Dia siakat lebih 10 kilo, geng. Sorry lah kalau boleh bunyi angin kuat, geng. Aku tak boleh buat apa sebab memang kuat angin kat sini. Ni, geng. Strike dia, geng. Okey, mantap, Tibu. geng. Mantap. Okey, mantap ah. Rekod. Ni lebih 10 kilo lah ni. Tadi kita timbang, Wan. Ada penimbang tu, Wan? Ada. Ada. Aku agak-agak apa ni 12 kilo lebih. Oh, ya. Rekod peribadi ni, Okey, geng. geng. Rekod pribadi, geng. Jangan, Wan. Ah, Hang tu tadi. saya 12 kilo. Oi, Apa, gila, oi. 7 Dah sampai, oh. 7 kilo. 7 kilo setengah. 7 kilo lebih. Geng, banyak 7 kilo, betul. geng. 7 kilo setengah. 7 kilo. Angkat sekali lagi. Takut tak ni. Sekali lagi. Ya. Biar betul 7 kilo. 7 kilo Ni tak macam 7 kilo. Dah besar dengan badan kau itu. Kejap angkat dulu. Dia masih running lagi tu. Running lagi, telok. Angkat tinggi sikit. Tengok dia sama besar dengan badan gigi. Takkan 7 kilo. Tu lah. Angkat Ji. Pribadi, geng. Apa Ji? Tahan. Dia tak boleh berhenti dia punya ni timbang. Timbang rosak ke apa? Oh ini dia tak percaya 7 kilo. 7 kilo Dah. 600, 3 kilo setengah. Tengok dia punya dengan badan dia sama besar. Gambar. Ambil gambar dulu. Gambar dulu korang. Kilas. Tak penting lah ni mak ni. Mati pun mati lah. Gila dia bawa ni tu, gila. Tuan. Pegang yang pukul. Nah, ambil. Aku ambil gambar dulu. Habis tu kamu ambil gambar. Gila. Kasih dekat sikit supaya dia nampak ikan tu sangat besar. Besar tak ni, besar ni? Okey, 1, 2, 3. Okey. Lagi. 1, 2, 3. Duduk. Gila.
Kau kena dulu, kau kesini dulu. Jangan kasih mengiring telefon itu. Tengok hasil sipu kita. Siakak geng, siakap berapa biar kilo ni. ni geng? Sipu apa masalah sipu? Mantap geng. Mantap. Mantap geng. Boleh lanjut? Asyik kerjasama semua geng. Naik juga geng. Mantap. Lanjut. Lanjut. Tunjuk sikit geng. Dia bawa sebatang geng. Dekat pot sini geng. Kita slide, kita slide. Ikan kecil, lagi lama. Lama. Oi, merah. MJ. MJ. MJ ah. MJ. Ni ikan apa? Kan, itu Bukan. Ni ikan karang ah. Ikan karang. Ibu kita strike ikan karang geng. Ikan apa? Ikan batu apa? Kan? Macam MJ. Macam MJ apa Macam MJ. Ikan karang. Ikan Kalau korang tahu ikan apa geng, komen lah geng. Ikan merah. Ikan merah pun ada. Boleh makan. Ada isi. Cash and release lah. Boleh buat umpan geng. Dia lagi geng. Dah kopek. Rapu lagi geng. Steady dah sipu kita geng. Batu ladang hilang ah. Batu ladang hilang geng. Jadi batu ladang pakai batu kan. Oh, strike. Sipu sini strike tu. Dapat strike. Sebelah lagi. Kita tengah strike ni strike lagi. Akhirnya. Baik bunyi. Siakap Jerman. Akhirnya aku tak gumpau. Aku tak kira walaupun aku dapat lama je kau. Lama. Cash release. Lama tapi ramai peminat abang tengok. Padu. Tu. Aku tak gumpau. Terima kasih yang kena membuatkan kau. Ini kita tadi mortar. Kita try geng. Oh, berapa kilo? Berapa kilo? 7.6. 7.6. 7.6 Berapa kilo? 7.6 geng. 7.6 betul tu yang tadi tu. 7.6. Berapa kilo tengok? 7.6. Tapi kalau anggap 7.6. tengok dia punya ni. Ni. Kalau rasa-rasa dia punya berat tu memang berat dalam 10 kilo kan. 7.6 kilo. Itu dah puas dah. Tengok 7.6 kilo. Tu dia. Dia keluar ayat. Oh betul berat ya. Bantu dah dalam tu. 7.6 kilo yang cakap ni tadi. Mantap. Oh ini berat ni. Rekod baru dah. Kuanti dah. Nah, 7.6 kilo. Harap tipu punya lah. Lagi hampa kata abang tipu kan. 7.6 kilo. Ni tokek dia. Tapi sayang, kami sampai pada masa tu depa dah buat naik dah. Lama lawan. Boleh tahan juga lama. Oh, 7.6. Dia lari pergi sana, Rekod. dia terus lari pergi sana. Dia pusing semua tu. Dia takut kena batu saja. Lagi-lagi dia bawa sebiji batu. John G. Nampaknya John G dah ambil title sahabat aku. Tapi dia boleh cakap putih. One MJ. Oh, mau tengok ni. Ya Allah mak tu. Allah apa ni tu? Okey. 7.6 kilo kan. Mana nak dapat? Hanya ada dari spot ni saja. Bang, tunjuk jalan bang. Bang, tolong buat video jalan masuk bang. Balik kita. Balik. Okey kan, cukup sampai hari ni kita menembing dekat Port Padu dekat Penang ni. Kita nak balik dah. Hari ni alhamdulillah geng, Sipu John kita dapat siakap padu geng. Tangan terbaik. 7 kilo lah. 7 kilo. Hari ni kita ada Ostriker, Citizen dan Gelanun. Okey geng, jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, komen, subscribe. Jom.